Allahu Akbar, Allahu Apa khabar, abang? Jaga diri ya, steady. Oh, abang jaga anak, jaga adik. Thank you.
Aning, hai. Video apa ini, video mantap mana? Esok mesyuarat tutup. Thank you brother. Mesyuarat ini bos. Ini mesyuarat. Esok cubaan mesyuarat. Mesyuarat ini. Ini taiko.
Ni semua dia tolong lah, dia banyak bagus tolong member semua. Pegawai bertugas. Apa nak buat? Kerjalah. Alamak, tengok ni semua. Pegawai. Banyak pegawai bertugas. Bukan main-main, bos. Was-was lah. Cuma was-was jaga diri lah. Walamah, aduh. Bang. Oh. Tak ada lah bang, masuk tu video dulu bang. Masuk channel saya Brian BB Yap lah tu. Terima kasih bang. Sedih.
Selamat tengah hari, Bang. Seri, Bang.
Terima kasih.